Shalom dan selamat sejahtera. Tajuk cerita kali ini ialah anak kesayangan menjadi hamba. Yakub mempunyai 12 orang anak lelaki, tetapi anak-anaknya tidak gembira kerana Yusuf, adik mereka, adalah anak kegemaran Yakub. Abang-abang Yusuf menjadi lebih marah apabila dia memberitahu mereka tentang mimpinya. Saya bermimpi kita sedang menuai gandum dan berkas gandum saya berdiri tegak, sementara berkas gandum kamu tunduk dengan hormatnya kepada berkas saya, kata Yusuf. Mimpi ini berarti Yusuf akan menjadi lebih penting daripada abang-abangnya. Di dalam mimpi Yusuf yang kedua, matahari, bulan, dan bintang-bintang tunduk sujud kepadanya. Sekarang bapaknya Yakub turut marah kerana mimpi itu berarti bahwa Yusuf berada di atas semua mereka. Pada suatu hari, Yakub mengantar Yusuf ke kawasan abang-abangnya, menjaga ternakan mereka. Dari jauh mereka nampak Yusuf dan datang kepada mereka. "Mari kita bunuh si pemimpi ini," kata mereka. Yusuf langsung tidak tahu mengenai rancangan jahat mereka itu terhadapnya. Namun Ruben, abang sulung mereka, tidak bersetuju dengan niat jahat itu. "Kita tidak boleh menumpahkan darah," katanya. "Lihat di sini ada sebuah perigi yang dalam. Biarlah dia mati di sana." Dia merayu. Ruben merancang yang dia akan menyelamatkan Yusuf pada waktu malam nanti. Apabila Yusuf tiba, abang-abangnya menangkap dia dan menanggalkan jubahnya yang berwarna-warni. Jubah itu dibuat khas oleh Yakub untuk anak kegemarannya. Kemudian mereka mencampakkan dia ke dalam lubang perigi yang dalam itu. Semasa Ruben tidak ada di situ, sekumpulan saudagar suku Ismail berlalu berhampiran dengan mereka dalam perjalanan ke Mesir. "Mari kita jual Yusuf kepada saudagar itu," kata Yehudua, salah seorang abang Yusuf. Lalu mereka menjual Yusuf untuk 20 keping perak. Dalam ketakutan, Yusuf menangis kerana dia tidak berdaya berbuat apa-apa. Apabila dia dibawa pergi jauh dari kaum keluarga dan kampung halamannya. Sementara itu, setiba mereka di rumah, abang-abang Yusuf memberikan jubah Yusuf kepada bapa mereka, Yakub. "Adakah ini jubah Yusuf? Ya, dipenuhi dengan darah. Kami menjumpainya di padang pasir," kata mereka kepada Yakub. Abang-abang yang kejam itu membuat Yakub percaya bahwa anak kesayangannya telah diterkam oleh binatang buas. Lalu Yakub mengoyakkan jubahnya dan meratapi anaknya, dan tiada sesiapa pun yang boleh menghiburkannya. Semasa di Mesir, Yusuf semestinya dalam ketakutan dan kesepian, sambil merindukan kaum keluarganya di kampung. Namun dia tidak dapat melepaskan diri. Dia adalah hamba di rumah Potifar, seorang pegawai kerajaan Mesir yang sangat penting. Potifar melihat bahwa Yusuf seorang yang rajin bekerja dan boleh mempercayai. Pada suatu hari, Potifar berkata kepada Yusuf, "Apa yang Anda lakukan ternyata baik. Allah ada bersama dengan Anda. Saya mahu Anda menjadi ketua hambaku dan bertanggung jawab atas semua perniagaanku dan mengawal semua hambaku," kata Potifar. Allah telah memberikan Potifar hasil tuaian yang baik dengan banyak kekayaan kerana Yusuf. Kini seorang yang penting, dan Yusuf tetap percaya dan berbakti kepada Allah dengan setia. Namun masalah telah datang kepadanya. Istri Potifar adalah seorang wanita yang jahat. Dia meminta Yusuf mengambil tempat suaminya, tetapi Yusuf bertekad untuk tidak berdosa kepada Tuhan dengan membuat salah kepada Potifar. Apabila wanita itu memaksa Yusuf, dia dapat melarikan diri, tetapi jubahnya tertinggal di tangan wanita itu. "Hamba awak telah menyerang saya," istri Potifar mengadu kepada suaminya. "Lihat, inilah jubahnya." Mungkin Potifar tahu itu adalah satu tuduhan palsu, tetapi dia terpaksa melakukan sesuatu. "Kamu tahu apakah yang dia akan lakukan kepada Yusuf?" "Ya, betul. Potifar telah memasukkan Yusuf ke dalam penjara." Walaupun dia tidak bersalah, namun Yusuf tidak merasa marah atau putus asa.
Selama hidupnya dia telah diajar tentang firman Tuhan dan belajar mengharungi kesusahan, tidak kira di mana dia berada dan di dalam apa juga kesukaran yang dia alami. Selagi dia menyembah Allah, Allah akan memuliakan dia, walaupun dia di dalam penjara. Di mana sahaja Yusuf berada, dalam apa juga keadaan yang dilaluinya, dia selalu berserah kepada Tuhan untuk memimpin dia di dalam hidupnya. Mazmur 55 ayat 23 berkata, "Serahkanlah khawatirmu kepada Tuhan, maka dia akan memelihara engkau. Tidak untuk selama-lamanya dibiarkannya orang benar itu goyah." Jangan lupa ikuti sambungan cerita yang menarik ini pada sabat akan datang. Terima kasih di atas perhatian Anda.